untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong di Istana Abdul Aziz di Kuantan Pahang ini. Itulah kenderaan di belakang sana yang membawa Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ya, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sempat membuka, seperti biasa, membuka tingkap dan melambai kepada media yang berkampung di sini sejak jam 8.30 pagi tadi.